Dan seterusnya, kekecohan mengenai program Prison Amerika Syarikat yang mengintip masyarakat dunia melalui internet terus mendapat kecaman. Mahupun begitu, Presiden Barack Obama dilihat masih lagi mempertahankan programnya dengan berdolak-dalik dan bersifat defensif. Obama yang cuba meredakan ketakutan terhadap program risikan rahsia PRISM itu memberi jaminan kepada rakyat Amerika bahawa ia bakal dikaji semula. Selain itu, beliau turut menjamin bahawa kerajaannya tidak akan memantau panggilan dan email sehingga perkara berkenaan mendapat kebenaran mahkamah. Satu sumber rahsia mendedahkan NSA dan FBI memperoleh jumlah data yang besar daripada syarikat internet di Amerika bagi memantau dokumen, video, kiriman media sosial dan gambar. Bagaimanapun, syarikat perkhidmatan internet terbesar Google, Facebook dan Apple menafikan dengan sekeras-kerasnya penglibatan mereka dengan program berkenaan. Kesemua syarikat gergasi itu juga meminta kerajaan Amerika Syarikat mendedahkan program yang dinamakan PRISM itu.